Okey, kita akan teruskan dengan segmen SPM sana sini. Pelbagai perkongsian akan diberikan oleh Raja Sofia. Jadi, dah bersedia? Dipersilakan. Okey, itu dia. Kami nak kongsikan kepada anda seperti biasa, iaitu di SPM sana sini. Yang pertama berkenaan dengan pelancaran Minggu Malaysia Madani di Ho Chi Minh City bersempena dengan sambutan ulang tahun ke-50 hubungan dua hala Malaysia-Vietnam 9 hingga 18 Jun 2023. Pejabat Konsulat General Malaysia di Ho Chi Minh City, Vietnam dari 9 hingga 18 Jun 2023. Minggu Malaysia Madani ini diadakan bersempena dengan sambutan ulang tahun ke-50 hubungan dua hala Malaysia-Vietnam. Ianya juga bertepatan dengan aspirasi kerajaan mengetengahkan Malaysia Madani di peringkat global. Program Minggu Malaysia Madani ini merupakan inisiatif Pejabat Konsulat General Malaysia di Ho Chi Minh City dengan kerjasama Malaysia Business Chamber MBC dengan sokongan semua agensi kerajaan di sini, iaitu Matret, Tourism Malaysia, Vietnam dan Education Malaysia. Sebentar ini turut dimeriahkan dengan kehadiran persembahan kebudayaan dari Negeri Perak Darul Rizwan dan Negeri Melaka ke Bandaraya Bersejarah. Minggu Malaysia Madani menonjolkan tiga segmen utama, iaitu Malaysia Pavilion, Malaysia Education Fair dan Malaysia Food and Cultural Program di empat hotel terkemuka di Ho Chi Minh City. Sebanyak 19 jenama Malaysia dan 11 universiti awam dan swasta Malaysia terlibat di dalam menjayakan program ini. Hubungan perdagangan dua hala Malaysia-Vietnam pada tahun 2022 merekodkan jumlah dagangan yang memberangsangkan, iaitu sebanyak USD 19.4 bilion. Dalam situasi pandemik COVID-19, Malaysia masih mampu menarik kehadiran pelancong dari Vietnam ke Malaysia, iaitu sebanyak 173,763 pada tahun 2022. Untuk tahun 2023, Tourism Malaysia menyasarkan lebih tiga kali ganda hasil promosi bersasar yang berterusan. Education Malaysia juga menyasarkan peningkatan mendadak kehadiran pelajar Vietnam ke Malaysia, hasil promosi berterusan serta potensi pasaran yang kuat bagi penduduk Vietnam. Malaysia sememangnya menjadi destinasi pilihan kerana kestabilan infra yang sangat baik serta kos sara hidup yang berpatutan. Seterusnya, Radio Television Malaysia RTM memenangi dua kategori dalam HKM MPI 2022. Wartawan dan editor Andy Reza Rohadian, pemenang emas kategori Hadiah Wartawan Muda A. Samad Ismail TV dengan membawa pulang RM5,000, sijil dan juga trofi. Ia hasil garapan laporan LRT Tenggedala, apa puncanya dan usul undi percaya terhadap PM, makna sebenar dan kepentingannya. Manakala Rosdi Omang daripada Nasional FM merupakan pemenang emas kategori laporan radio terbaik dengan membawa pulang RM10,000, sijil dan juga trofi. Ia melalui laporan K9 Wira 1222 yang dihasilkannya. Tarikh melihat anak bulan Zulhijjah bagi menetapkan tarikh Hari Raya Aidiladha adalah pada petang Ahad 18 Jun bersamaan 29 Zulkaedah 1444 Hijrah. Penyimpan Moho Besar Raja-Raja akan mengisytiharkan pada malam itu juga tarikh 1 Zulhijjah dan tarikh 10 Zulhijjah, iaitu Hari Raya Aidiladha yang ditetapkan melalui radio dan televisyen. Kenyataan turut memaklumkan Majlis Raja-Raja telah mempersetujui bahawa cara menetapkan tarikh Hari Raya Korban adalah berdasarkan rukyah dan hisab. Jawatan-jawatan kuasa yang berkenaan juga telah diperkenankan untuk melihat anak bulan Zulhijjah pada petang hari tersebut di lebih 20 lokasi di seluruh negara. Antaranya tingkat 13 Menara Universiti Malaysia Sabah, Kampus Antarabangsa Labuan, Menara Kuala Lumpur Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya dan Menara Pandang Masjid Al-Hussein Kuala Perlis. Seterusnya, kaunselor tabung haji sedia tangani masalah emosi dan psikologi jemaah dalam memastikan jemaah haji dapat melakukan ibadah dengan tenang dan berkualiti. Aspek kebajikan menjadi keutamaan tabung haji. Ini termasuklah kesihatan psikologi dan juga mental. Menurut pengurus kaunseling tabung haji Muhammad Hanif Napi, tahun ini juga unit kaunseling turut memuat naik maklumat-maklumat berkaitan kesihatan mental di dalam aplikasi TH Hujjah untuk kemudahan para jemaah.
Antara tip mengamal kemarahan antaranya adalah cara mengekalkan hubungan positif antara rakyat ataupun rakan sebilik, hubungan suami isteri dan tip menguruskan kewangan secara berhemah. Selain itu, petugas unit kaunseling juga melakukan ziarah dari bilik ke bilik untuk bertemu jemaah dan juga memberi taklimat kaunseling. Sudut ekspresi diri juga diwujudkan bagi membolehkan jemaah menghilangkan stres masing-masing melalui beberapa kaedah terapi ringkas. Laporan Haji 1444 Hijri oleh Faiz Syauqi Muhammad Roziki. Itu dia antara perincian berkenaan dengan SPM sana sini. Dan seterusnya kita ke bingkisan usahawan makanan sejuk beku, iaitu untuk kami kongsikan kepada anda. Silakan.